Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video yang kedua ini merupakan video untuk kita bincangkan latihan di muka surat 13, 14, 15. Muallimah harap masa kita berbincang ni, masa muallimah sebutkan jawapannya, antum semua dah siap dah, dah buat dulu dah sebelum kita bincang jawapan. Okey, tengok muka surat 13 dulu. Pilih jawapan yang betul. Nombor 1, Allah Subhanahu Wa Taala, apa dia untuk mengadakan atau menidakkan sesuatu perkara? Jawapannya ialah Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak. Yang kedua, apakah yang bererti apa yang berlaku adalah dari kehendak Allah? Ini dia tanya tentang tajuk topik kita yang baru je kita belajar, iaitu Allah bersifat iradah. Apa maksud kudrah? Kudrah maksudnya ialah yang kuat, yang hebat, yang mampu melakukan sesuatu. Baqa' maksudnya yang kekal, ahad maksudnya yang tunggal, yang satu. Okey, nombor 3. Berikut adalah contoh-contoh kepada sifat iradah Allah. Kecuali apa yang muallimah dah sebut sebelum ni ada dekat situ kan? Kebahagiaan, kesusahan, kejadian makhluk. Yang tak ada ialah penulisan. Penulisan ni ialah option kepada, even kepada manusia sendiri. Kita bebas untuk menulis atau tak menulis. Okey, nombor 4. Hukum mempercayai sifat iradah ialah, tak ada jawapan lain selain daripada wajib. Okey, seterusnya, tuliskan 3 kesan mempercayai sifat iradah. Sebelum ni muallimah dah senaraikan 5 kesan mempercayai sifat iradah. Kat sini muallimah hanya bagi 3 sahaja, iaitu yang pertama ialah insaf kelemahan diri, yang kedua meyakini perancangan Allah, yang ketiga tidak berputus asa. Ada lagi 2 jawapan, boleh letak juga tawaduk, berusaha dan berserah diri. Okey, yang kedua, apakah hukum mempercayai sifat iradah dan mengapa? So dekat sini, yang pertama kita kena bagi hukum, iaitu wajib dan kenapa kita wajib mempercayai Allah bersifat iradah. Jawapannya ialah kerana Allah maha berkuasa dan berkehendak dalam menentukan sesuatu. Tuliskan semula apakah maksud iradah. Okey, yang ketiga, terangkan dalil akli berkenaan dengan sifat iradah mengikut kefahaman anda. Yang pertama, antum jangan baca laju-laju sebab dia minta dalil akli. Takut ada yang pergi tulis dalil nakli. Akli ialah berdasarkan kefahaman kita, berdasarkan akal fikiran kita. Apa jawapannya? Allah boleh mengubah sesuatu mengikut apa yang dikehendakinya. Okey? Boleh eh? Dan lebih baik jika dimasukkan contoh. Apa contoh dalil akli untuk Allah bersifat iradah? Sebelum ni muallimah dah sebut, kita boleh bagi contoh seperti kejadian siang dan malam, putaran bumi dan juga kejadian makhluk ataupun alam. Okey, yang muka surat terakhir, muka surat 15, sesuaikan dengan jawapan yang betul. Okey, kita tengok satu persatu. Iradah bererti, okey, mana satu jawapan yang sesuai? Maksud kepada iradah, iaitu berkehendak. Nombor 2, manusia tidak boleh. Apa yang manusia tak boleh? Manusia tak boleh menentukan apa yang berlaku. Manusia hanya boleh merancang, tapi yang menentukan ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang nombor 3, bumi berputar merupakan iradah Allah. Nombor 4, Allah berkuasa mewujudkan. Nombor 5, mustahil lawan kepada iradah ialah bersifat terpaksa. Okey, nanti pastikan lengkapkan jawapan masing-masing. Boleh tanda dulu sendiri sebelum muallimah semak semasa minggu penghantaran buku latihan nanti. Jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum.